Perkembangan terkini banjir di Kelantan terlebih dahulu. Keadaan banjir tidak banyak berubah berbanding tengah hari tadi namun menunjukkan sedikit peningkatan. Ya, setakat jam 4 petang, 21,000 daripada 349 orang daripada 7,025 keluarga dipindahkan ke 87 pusat pemindahan banjir melibatkan 9 jajahan. Gua Musang dan Kuala Krai antara jajahan yang kembali terjejas selepas hujan lebat melanda negeri itu dua hari lalu. Setakat ini, 4,072 penduduk daripada 1,044 keluarga dipindahkan ke 11 pusat pemindahan di Gua Musang. Paling ramai 2,067 penduduk ditempatkan di Sekolah Menengah Kebangsaan Tanjung Indra Petra. Manakala 1,280 orang ditempatkan di Sekolah Menengah Arab Ma'ahad Muhammadi dan 188 penduduk di Pejabat RKT Kesedar Lebir. Bandar Kuala Kerai juga turut lumpuh selepas air mula memasuki kawasan berkenaan sekaligus menjejaskan aktiviti perniagaan serta perkhidmatan kerajaan sejak malam tadi. Usaha kru RTM untuk ke bandar Kuala Krai juga terbantut apabila laluan di kilometer 66 jalan Kota Baru ke Kuala Krai, Gua Musang di Gucil, Sungai Durian dan Tok Bok ditutup kepada semua kenderaan. Menurut portal e-banjir kerajaan negeri, seramai 2,211 penduduk daripada 680 keluarga di jajahan ini dipindahkan ke 31 pusat pemindahan banjir termasuk 4 yang baru dibuka hari ini iaitu Dewan MDKK Mengkebang, Sekolah Kebangsaan Sungai Samdabong, Sekolah Kebangsaan Latarik di Lakloh dan SMK Kuala Krai. Sehingga kini enam batang sungai utama di Kelantan merekodkan bacaan melebihi paras bahaya. Ini termasuk Sungai Lebir di Tualang, Sungai Kelantan di Tangga Krai, Sungai Glimat, Tebatan Diraja, Sungai Jenop dan Sungai Golok di Rantau Panjang. Jajahan Kota Baru antara yang kembali terjejas apabila hujan berterusan dan ombak besar melanda negeri itu malam tadi. Antaranya di Kampung Penambang, Kota Baru. Tinjauan RTM di sekitar Kampung Penambang mendapati kebanyakan rumah penduduk digenangi air sedalam 1 hingga 2 meter selepas air dari Sungai Kelantan melimpah di tebing. Penduduk yang ditemui menyifatkan banjir gelombang kedua ini antara yang terburuk berbanding tahun sebelumnya. Namun keadaan sedikit terkawal dengan pembinaan benteng oleh Kerajaan Persekutuan sejak setahun lalu. Gempah banyak lagi ni. Tak uh, ada penuh sikit di atas lutut. Uh. Oh, uh, panjang dari uh, dari uh, klinik tu siapa cabai tu no, kat tikat ah. Uh, oh, uh, dah leh, baik kilo gak. Ya, tahun ni apa paling berat lah. Selalu so, 4 tahun lah. Pasal rumah tahun, 2 tahun, tahun ni naik air. Takut tenggelam, lem sekat ni, eh? Ya. sekat lutut. Uh, kalau teruk pergi ke, uh, mati yang tu. Kata kapal pun ambil ni naik air sok ke lah ke mana? Tahun ni lah. Ya. Tahun ni lah ya. kuat sikit lah. Ya. Oh, Bulan-bulan ni tak ada biasa ya. Sebab dia buat benteng ya, ke? Dia ada benteng tu tak ada beteni boleh gerak lain api kini bangunan bergerak nak jugaklah sementara itu laluan pantai cahaya bulan di kampung tikat ditutup kepada kenderaan ringan selepas kawasan itu dinaiki air sedalam 0.5 meter sejak malam tadi Cuaca yang tidak menentu di Pasir Mas membimbangkan ramai pihak terutama penduduk yang terjejas banjir. Atas alasan itu juga mereka mengambil keputusan untuk terus mendapatkan perlindungan di semua pusat penempatan banjir yang telah disediakan. Lorendra Fiona Bernard Baikan, wartawan skuad Alpha RTM di Pusat Operasi Liputan Lokasi Sekolah Kebangsaan Gual Tinggi Rantau Panjang ada butirannya. Keadaan semasa masih terdapat 31 pusat pemindahan di seluruh Pasir Mas melibatkan 3,618 keluarga merangkumi 10,565 penduduk. Dan Pusat Pemindahan Sekolah Kebangsaan Sri Rantau Panjang 2 mencatatkan bilangan terbanyak penduduk terjejas banjir iaitu seramai 1,701 mencakupi 636 keluarga. Sepanjang hari ini pelbagai aktiviti dilakukan antaranya pengagihan makanan dan pakaian oleh sukarelawan mesra gotong-royong oleh penduduk terjejas banjir bersama pertubuhan penggerak generasi muda Malaysia Kelantan dan oleh kerana tidak mahu rutin harian kanak-kanak terjejas ketika berada di pusat penempatan banjir ini juga Jabatan Kebajikan Masyarakat menjalankan aktiviti suka neka diterajui oleh pakar psikologi Jabatan Kebajikan Masyarakat masyarakat jajahan pasir mas. Akibat paras air masih di tahap berjaga-jaga, penduduk yang terjejas banjir dinasihatkan terus berada di pusat penempatan Sekolah Kebangsaan Gual Tinggi sehingga keadaan kembali pulih. Dengan itu, Jabatan Kebajikan Masyarakat Jajahan Pasir Mas mengambil inisiatif mengadakan aktiviti kecergasan fizikal dan mental khususnya bagi kanak-kanak supaya mereka lebih cergas di samping mengisi masa lapang mereka. Gawas Psikologi telah menjalankan uh, aktiviti uh, berbentuk kreativiti kepada kanak-kanak uh, uh, seperti melukis, mewarna, buat aktiviti kolaj uh, dan uh, pada sebelah petangnya uh, kami sambung untuk aktiviti yang lebih bersifat uh, aktiflah untuk fizikal untuk kecergasan yang lebih kecergaslah Okay, dan aktiviti ini dilaksanakan pada kanak-kanak ini bertujuannya adalah untuk untuk agar kanak-kanak di sini dapat mengisi masa lapang mereka dengan aktiviti yang berfaedah okey di samping mana kita dapat mengekalkan atau rutin rutin harian kanak-kanak itu sendiri iaitu bermain okay. jadi itulah harapan kita di sini untuk kanak-kanak di pusat pemindahan Menurut beliau lagi, aktiviti bagi kanak-kanak terjejas banjir ini akan diteruskan sehingga pusat penempatan ditutup dan kawasan terjejas banjir di jajahan Pasir Mas kembali seperti sedia kala. Lorendra Fiona Bertbaikan, Squad Alpha untuk TV1. Dari Kelantan kita beralih ke perkembangan terkini banjir di Terengganu sehingga 4 petang tadi bilangan penduduk yang dipindahkan semakin meningkat. Ya, Ini ekoran eh hujan lebat berterusan selain fenomena air pasang dan ombak besar yang berlaku di seluruh negeri itu. Menurut portal banjir Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri sehingga kini 12,640 orang ditempatkan di 95 pusat pemindahan di tujuh buah daerah membabitkan 2,999 keluarga Daerah Kemaman masih mencatat bilangan paling ramai membabitkan 5657 penduduk di 38 pusat pemindahan. Kuala Terengganu juga mencatat peningkatan berbanding semalam apabila 2895 penduduk dipindahkan. Setakat ini diikuti Dungun 2664, Hulu Terengganu 812, Besut 499 dan Marang 91 orang. Peningkatan mendadak ini disebabkan hujan lebat yang berterusan juga fenomena air pasang dan ombak besar yang berlaku di seluruh Terengganu. Dalam pada itu tinjauan di Hulu Terengganu mendapati ratusan pengguna jalan raya dari Kuala Terengganu ke Bandar Kuala Berang melalui Ajil terputus hubungan. Ini ekoran air kembali melimpahi jalan dekat Kampung Batu 24 sedalam 1 meter sejak 4 pagi tadi. Air yang deras itu berbahaya kepada semua kenderaan ringan dan hanya kenderaan berat sahaja yang boleh melalui jalan tersebut. Jabatan Kerja Raya Hulu Terengganu dilihat membantu pengguna yang ingin menyeberangi laluan berkenaan. Di Pahang, hujan berterusan sejak kemarin menyebabkan 6 daerah di Pahang terjejas. Seramai 4957 penduduk daripada 1235 keluarga ditempatkan di pusat pemindahan. 62 pusat pemindahan banjir dibuka bagi menempatkan penduduk terjejas di daerah Kuantan, Rompin, Lipis, Pekan, Maran dan Jerantut. Baginda turut bertitah supaya penduduk di pusat pemindahan banjir sentiasa bersabar dan menerima segala keperluan cakap yang disediakan. Ketua Jabatan Ibu Pejabat Polis Penduduk Kuantan paling ramai terjejas banjir iaitu 2704 orang terdiri daripada 708 keluarga. Daerah Maran pula melibatkan 1,300 orang terdiri daripada 320 keluarga. Lipis 562 orang, 133 keluarga. Jerantut 202 orang, 31 keluarga. Rompin 164 orang daripada 38 keluarga dan Pekan 25 orang, 5 keluarga. Sementara itu Jabatan Meteorologi Malaysia telah mengeluarkan amaran hujan lebat peringkat merah bagi daerah Kuantan, Jerantut, Maran, Pekan dan Rompin yang berterusan sehingga hari ini. Kedua angin diramalkan berkelajuan antara 60 sehingga 70 km sejam selain keadaan laut bergelora yang mencapai ketinggian ombak setinggi 5.5 meter. Sementara itu bagi mengurangkan risiko banjir di daerah Kuantan, Jabatan Pengairan dan Saliran daerah bertindak meletakkan pam air yang berfungsi menyalurkan air dari kawasan perumahan penduduk ke sungai utama. Di perumahan Sungai Isap Damai, operasi mengepam air dari parit utama ke Sungai Kuantan sedang giat dijalankan dan beroperasi selama 24 jam tanpa henti. Ikuti laporannya bersama wartawan Hazwan Azman di Kuantan. Saya kini berada di ban Sungai Isap di mana terletaknya pam air yang mengalirkan air daripada longkang besar di perkampungan Sungai Isap Jaya ke arah Sungai Kuantan. Dan seketika ini bersama saya dengan jurutera JPS daerah Kuantan, Puan Sumliana Sulong. Okey Puan, mungkin boleh ceritakan sedikitlah operasi pam air ini. Okey, uh, fungsi utama pam uh, di rumah pam Sungai Sadamai ini adalah untuk mengepam air keluar air daripada parit utama Sungai Sat Damai kepada Sungai Kuantan terus ke Sungai Kuantan. Kalau tengok pada keadaan sekarang paras air di Sungai Sat Damai adalah 2.4 meter berbanding aa, paras air Sungai Kuantan di kawasan ini adalah 3 meter. Jadi operasi pam setakat ini aa, berfungsi dengan baik aa, dan tiada setakat ini tiada limpahan lah di Sungai Sat Damai. Mungkin Puan boleh ceritakan sikit lah, dari segi Uh, pam-pam yang berada di daerah Kuantan yang membendung air banjir daripada naik. Okey, selain daripada Sungai Sat Damai ini, uh, rumah pam di uh, rumah pam Al Fatah uh, di kawasan Ban Bukit Rangin dan juga di Pandan lah. Dan empat-empat uh, lokasi ini kita giat mengepam air terus ke sungai bagi mengelakkan limpahan yang lebih uh, kritikal lah. Okey, dikabarkan terdapat pelbagai kabar angin yang menyitakan uh, apa mengenai kuantan banjir apa semua. Mungkin puan boleh ceritakan sikit lah untuk merujuk kepada JPS. Okey, uh, buat masa sekarang uh, JPS daerah Kuantan menyalurkan maklumat terus yang tepat dan terkini di laman uh, Facebook kami. Uh, dan maklumat adalah uh, secara berkala uh, setiap satu jam ataupun uh, setiap masa yang uh, memerlukan memerlukanlah dan uh, saya berharap orang ramai penduduk tidak mudah percaya dengan viral uh, viral yang disebarkan dan harus berwaspada dan uh, harus mematuhilah dan alert kepada maklumat semasa yang tepat uh. saya rasa itu saja laporan saya Hazwan Azman daripada Kuantan untuk berita RTM dalam hari itu, Perlis juga mula dilanda banjir. Sekurang-kurangnya 20 keluarga dipindahkan ke tiga pusat pemindahan di Beseri dan Abi. Ekoran banjir sejak malam tadi. Tinjauan skuad Alfa RTM ke beberapa kawasan yang ditenggelami menepati, paras air semakin meningkat dan air bergerak laju. Berdasarkan maklumat, paras air di empangan Timah Tasoh, Sungai Repoh dan Sungai Cucuh melepasi paras bahaya. Dua pusat pemindahan di Besri dibuka sejak semalam iaitu di Dewan Sri Malau dan Maktab Rendah Sains Marah MRSM Besri yang masing-masing menempatkan sembilan dan tujuh keluarga. Dan terbaru pagi ini, sebuah lagi pusat pemindahan dibuka di Sekolah Menengah Kebangsaan SMKAB turut meninjau kawasan yang terjejas banjir, Isteri Menteri Besar Perlis, Datin Sri Nur Aswana Omar dan Ahli Dewan Negara Senator Khalid Ahmad. Rekod di empangan Timah Tasuh malam tadi menunjukkan air melepasi paras bahaya iaitu 29.69 meter menyebabkan enam pintu empangan terpaksa dibuka seluas 200 mm. Banjir di Buford setakat ini setakat satu tengah hari tadi seramai 233 orang dipindahkan ke Dewan Datuk Seri Panglima Muhammad Don Buford. Paras air sungai Padas pula mencecah paras bahaya dengan bacaan 9.24 meter. Daripada jumlah itu penduduk dari Kampung Bakalau merupakan yang paling ramai dipindahkan iaitu 201 orang manakala 32 lagi dari Kampung Bingkol, Mempagar, Cina, Melulugus, Salagan, Jampangah. Menurut pegawai daerah Beaufort, Muhammad Syahid Osman, setakat ini hanya satu pusat pemindahan dibuka. Bagaimanapun tujuh lagi pusat pemindahan bersedia menghadapi kemungkinan fenomena banjir. Muhammad Syahid yang ditemui pemberita di Bufot memaklumkan berdasarkan laporan diterima setakat ini, 23 kampung telah dilanda banjir dan 7 jalan terputus. Penduduk sekitar Bufot dinasihatkan menghubungi bilik gerakan operasi banjir menerusi talian 087-211-666 bagi memohon bantuan pemindahan dan sebarang bantuan. Sementara itu di Tenom sehingga pukul 3 petang tadi paras air Sungai Padas dicatatkan menurun kepada 177.03 meter walaupun masih di paras berbahaya. Pegawai Daerah Tenom, Madiem Layapan berkata, setakat ini hanya sebuah pusat penempatan sementara masih dibuka bertempat di rumah kebudayaan Naluyan di Kampung Kanar melibatkan 19 orang penduduk. Sementara itu, 395 penduduk yang ditempatkan di 10 buah pusat penempatan sementara sebelum ini telah dibenarkan pulang ke rumah masing-masing seawal pukul 10 pagi tadi. Ditemui di Bilik Gerakan Bencana Banjir Pejabat Daerah Tenam, Mahdi Yim memberitahu tindakan awal jawatankuasa bencana alam peringkat daerah berjaya membantu memindahkan penduduk terjejas ke kawasan lebih selamat meskipun terdapat penduduk yang enggan mengikut arahan. Semua... Pemimpin-pemimpin masyarakat di seluruh daerah tenom supaya menasihati JKK-JKK dan orang kampung masing-masing supaya jangan menunggu air yang semakin tinggi yang sehingga menjejaskan keselamatan mereka. Pindahlah dengan segera tanpa ragu-ragu dan tanpa menunggu nasihat daripada pihak kerajaan. Masing ketika ini bilik gerakan operasi banjir masih dibuka 24 jam sehari sebagai langkah berjaga-jaga memandangkan cuaca yang tidak menentu. Bilik gerakan ini boleh dihubungi di talian 087 735 447.